Mereka ni nampak macam Islam. Pakai serban, pakai jubah, janggut, pergi umrah, puasa sama dengan kita, solat satu sab, semua sama. Tetapi sebenarnya mereka kafir kepada Allah. Mereka tak sedar. Di surau dia Islam, di atas pentas politik dia kafir kepada Allah. Dia tak perasan sikit pun. Dia ingat dia Islam sebab dia sembahyang, dia puasa, dia zakat, dia haji, dia umrah. Tetapi dia kafir kepada Allah, dia tak sedar. Na'udzubillah min zalik. Dia masuk dalam surau, dia jadi imam, dia sembahyang. Dia baca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia baca ayat, katakan kalimah Allah tu adalah satu, ahad. Ia tidak bergantung dengan sesiapa. Ia tidak beranak dan dia tidak diberanakkan. Dia tidak setaraf sekupu dengan siapa-siapa pun. Sadaqallahul azim. Di dalam surau dia mengaku Allah tu satu. Habis sembahyang dia start motor. Dia start motor dia, dia jalan tu sampai tempat ceramah. Dia naik pentas ceramah depan pengikut dia. Tuan-tuan pengikut hamba, mari sini dengar kecik hamba. Demi Putrajaya, demi untuk jadi kerajaan, demi untuk berkuasa, demi untuk tumbalkan UMNO, kita setuju Kristian pakai kalimah Allah supaya kita dapat tumbangkan UMNO, supaya Kristian undi kita, supaya mereka dapat beri kita kemenangan, supaya kita boleh pergi Putrajaya. Kerana apa mereka jadi begitu? Kerana apa dalam mesyuarat parti dia? Kerana apa dalam mesyuarat syura dia? Kerana apa di dalam surau dia? Dia kata Allah tu satu. Kerana apa di atas pentas politik dia kata Allah Kristian boleh pakai Trinity tiga dalam satu? Rasulullah jawab soalan tu. Kerana mereka menjual agama mereka untuk dunia yang terlalu sedikit. Mereka jual kalimah Allah hanya kerana nak undi. Mereka jual kalimah Allah hanya kerana nak menang kerusi. Mereka jual kalimah Allah hanya kerana nak Putrajaya. Kerana dunia yang sedikit, mereka jual agama mereka. Tuan-tuan, Allah tunjuk depan mata kita, orang Melayu Islam ni. Allah tunjuk cash. Allah tak sorok sikit pun. Jangan kita buat kesilapan umat lampau. Bila kebenaran tu datang, depan mata dia tolak. Walaupun dia tahu, walaupun telah diberitahu.